Menteri Besar Perak Ahmad Faizal Azumu memberitahu senarai nama untuk cadangan barisan Exco Kerajaan Negeri itu telah lengkap sepenuhnya. Untuk peringkat seterusnya, beliau akan mempersembahkan senarai itu kepada Sultan Perak, Sultan Nazrin Muizzuddin Shah untuk mohon perkenan. Seramai 10 exco dilantik dan ia melibatkan semua komponen parti dalam Pakatan Harapan. Exco yang boleh dilantik ialah seramai 10 orang dan minimum 4 orang. Jadi saya akan dapatkan perkenan tuanku dulu. Tentunya ianya melibatkan semua parti dalam Pakatan Harapan. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita pada majlis penghargaan dan ucapan terima kasih kepada rakyat Perak di Ipoh. Turut berangkat ke majlis berkenaan Raja Muda Perak, Raja Jaafar Raja Muda Musa dan Menteri Besar Kedah, Datuk Seri Mukris Mahathir.